Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, daripada kecil lagi saya masih ingat ni, boleh berebut-rebut dengan kakak saya ni. Okay, alright. Nombor satu, kacang kuda. Kita habiskan cerita gout dulu ataupun penyakit-penyakit yang takut kepada purin. Tahu purin tak? Banyak yang terdapat dari tomato ataupun kacang-kacang tanah, dan saya sendiri adalah pesakit gout. So far kacang kuda adalah antara makanan kacang yang orang takut tu yang masih dibenarkan. So saya nak beritahu kat you, taraf kacang kuda ni dari semua ke kacang, saya nak beritahu kat you, berbanding dengan kacang you pernah dengar kidney beans kan, black beans ni, kacang-kacang jenis yang boleh buat sayur, boleh buat masak, boleh buat salad kan, boleh buat kuih, boleh buat kadang-kadang boleh buat apa tu, you whip dia, boleh buat hummus kan. Jadi kacang-kacang ni termasuklah kacang mung bean, kacang hijau semua tu. Yang ni adalah antara top 2 kacang yang terbaik yang diiktiraf, iaitu nombor 1 ialah lentils. So dua-dua ni dia orang panggil top 2 lah, okay, dari segi bahan-bahan vitamin mineral yang saya nak cerita malam ni. So baik, kita cerita dengan chickpeas dahulu ataupun kacang kuda. Nama lainnya garbanzo beans, okay. Dia famous zaman-zaman dulu orang Greek dan orang Egypt, orang Arab yang perkenalkan kacang ni. Kemudian dia dah masuk seluruh pelosok sekarang, dan ramai daripada kita yang kalau malas nak rebus tu, dia beli daripada can dalam tin. Itu pun hati-hati juga, tengok date dia betul-betul. Nasibnya can apa tu, kacang kuda ni yang dalam tin tu tidaklah seteruk kalau can-can lain, namun tetap kalau boleh jangan pakai yang tin punya kalau boleh. Okay. Baik, nombor satu, kita habiskan cerita tentang khasiatnya dulu. So gout no problem, boleh boleh makan sebab purinnya rendah. Okay. Baik, nutrient, zat makanan, yang ni yang saya nak tegaskan bahawasanya jangan kita apa tu tengok-tengok macam kacang kuda je ni kan, macam biasa je makan tepi-tepi jalan, makan kudapan. So tak salah kalau you bawa makanan ni lagi sekali untuk dikedepankan kepada diri anda, anak anda atau cucu anda. Sebab apa? Dalam nutrient dia yang paling terkenal, dia ada vitamin, mineral, fiber. Contoh kalau you dengar perkataan folate atau folic acid ni, very good, nanti saya cerita tentang orang pregnant pun. Lepas tu ada manganese, ada magnesium, ada iron, bagus tu iron kan, zat besi, ada potassium lagi, very good for the heart and all, copper, calcium, phosphorus lagi untuk tulang dan sebagainya. Jadi kalau saya sebut nanti kebaikan ataupun dia punya manfaat kacang kuda ni dahsyat sangat. Setiap satu genggam kacang yang saya tunjuk tu lebih kurang katakan 50 gram, dia kalori pun rendah, lebih kurang 40 kalori saja, 40-45 kalori, antara terendah kalori dalam kacang-kacang inilah dia. Padahal dia rasa macam nombor dua ialah mengenyangkan pula, betul tak? Dari segi zat makanan dia tidak ada gluten. Jadi masalah orang takut apa tu ni kan, makan biji-bijirin ataupun seeds atau nuts ni, dia orang takut kepada gluten. Tahu tak gluten? Gluten tu selalunya daripada gandum atau bali lah. Dalam ni tak ada masalah. Okay? Dan saya dah kata tadi, kalau you buat hummus pun boleh, kalau you nak makan terus pun boleh, nak rebus pun boleh, nak goreng pun boleh, nak buat sayur semua boleh. Okay, tak ada masalah langsung. Ada orang buat kuih pun dengan kacang kuda ni. Kalau you orang yang makan jenis kacang apapun, kembung, kacang ni dia kuat juga bagi keluar gas, disebabkan apa, dia ada banyak fiber. So kalau you rasa you kembung, you jangan makan banyak lah, sebab ni memang terkenal dengan kompleks karbohidrat yang boleh sikit sebanyak keluarkan gas, sebab dia membela bakteria-bakteria yang baik, yang bagus sebenarnya. Tetapi kalau you sensitif, rugilah sikit. Makan sikit-sikit lah. Okay, baik. So saya nak sebut tadi tentang appetite. Orang yang nak cepat kenyang, dari segi makanan-makanan yang nak diet dan sebagainya, inilah dia. Okay, walaupun you rasa macam you makan macam katakan sepiring macam ni, ni katakan baru lebih kurang 200 kalori. So 200 kali satu piring penuh macam tu, macam sepinggan nasi. Okay, so you don't have to worry. Sebab apa? Dari segi nasi bandingkan kacang ni, kacang kuda ni, dia ada banyak vitamin, mineral dan fiber kalau banding dengan nasi kosong lah kan.
Lagi satu, saya dah kata tadi, dia boleh mengenyangkan dan you tak rasa macam nak makan nasi lagi dah. Kalau dah makan, macam saya tunjuk salad tadi kan, you tengok dalam video saya kan, tak makan nasi lagi dah. Tak perlu pun, sebab dah kenyang sangat. Itu pun cuma lebih kurang 50 gram je kacang letak. Yang lain tu, cili lah, apa, sayur lah, timun lah, avocado lah, beres. Nombor tiga, dia antara kacang yang terbanyak protein. Dan bukan saja yang terbanyak, dan semua siris kekacang ataupun beans, dialah yang paling tinggi dari segi protein dan fiber. Dan yang untung sekali, dia semua amino acid ada, kecuali satu amino acid dia tak ada, namanya methionine. Jadi hampir-hampir semualah, cuma tinggal satu je lagi amino acid protein yang dia tak lengkap. Tak apalah, cuma satu tu you boleh dapat daripada sayur-sayuran yang you masuk tadi, dalam avocado, dalam cili, kita semua boleh cover balik protein-protein daripada sayur hijau tu, ada protein juga. Okey, sikit lagi tentang apa tu, bila you ambil protein-protein daripada kacang macam ni, dia juga menjaga you punya apa, muscle. Dia orang takut tak cukup apa tu protein kan, nak menguatkan muscle dan sebagainya. Dah, daripada kacang ni pun dah beres, sebab proteinnya cukup untuk muscle, untuk tulang dan untuk menjaga berat badan. Dibuat kajian baru ni untuk weight control pula, siapa yang rajin seminggu katakan 3-4 kali ambil kacang ni kan, bahkan ada kajian kalau you boleh ambil 700 gram seminggu dan gantikan dengan nasi you dengan karbohidrat lain lah, karbohidrat yang simple-simple yang tak banyak serat, you ganti dengan ni, you boleh turunkan berat badan sebanyak 25%. Saya ulang, 700 gram ni lebih kurang, lebih sikit daripada setengah kilo lah seminggu, bukanlah sehari sampai 700 gram. Okey, sehari average-nya lebih kurang 200 gram, lebih kurang satu piring yang saya tunjuk tadi, faham tu? You boleh kurangkan berat badan you sebanyak 25%. Ni setengah orang, sampai ada satu kajian tu dia buat, kalau you ambil sampai katakan 12 minggu tu lebih berapa? 3 bulan you boleh turun sebanyak 53%. You punya obesity you tu boleh turun. Asyik tak? Kalau you amalkan kacang ni dengan sayur sahaja. Tu D&D diet punya style lah kan. Kacang ni ganti nasi. Boleh tak? Buatlah tengok. Memang betul boleh turun. Okay, yang sebenarnya saya tengah eksperimen. The last 1 or 2 weeks ni, betul ke dengan kacang kuda ni, kalau betul-betul kita, saya cuba buat selang sehari ataupun hampir 5 kali seminggu saya makan ni, macam salad saya tunjuk tu, rupanya betul. 4 hari boleh turun 2 kilo. 4 hari 2 kilo. Okey lah kan? So, kenapa saya nak turun? Sebab apa? Zaman PKP ni kadang-kadang tak banyak keluar daripada rumah, mulalah perut nak naik, nak buncit semua ni, kita kena kontrol sikit kan. Sebab dalamnya, lain daripada protein ialah dia ada fiber. Fiber ni banyak, kalau percentage-nya tu, kalau dari segi orang yang belajar nutrition memang tinggi, sebab setiap satu genggam ni ada lebih kurang, kalau 28 gram satu genggam, 30 gram, 3 hingga 4 gram tu terdiri daripada fiber, maksudnya banyak lah tu. Tapi yang you kena ingat ialah fibernya yang Tuhan bagi kat dalam kacang ni ada dua jenis terus. Dia tak bagi insoluble, tapi dia bagi juga soluble. Maksudnya yang boleh larut dan yang tak boleh larut. Dua-dua ni penting untuk penjanaan makanan, untuk digestion kita. Untuk yang paling penting ialah sebagai prebiotik. Tahu prebiotik tak? Makanan untuk bakteria yang baik. Kan kita itu keutamaan sebagai apa tu, brain yang kedua kita kan, second brain, bagus sekali. So kacang ni adalah bagus juga untuk digestion. Masalah IBS terutama sekali, mereka yang pernah dengar tak, irritable bowel syndrome, yang doktor tak tahu dah berapa tahun pergi check scope semua, ujung-ujung dia kata you ada irritable bowel syndrome. Sat dia sembelit, sat dia diarrhea, sat dia bangun tidur tak boleh, itu macam gastrik, macam kembung, macam GERD, teruk kalau IBS ni kan. You inilah makanan antara yang digalakkan. Nombor dua, siapa yang nak lawan colon cancer, nak prevent, faham tak, ataupun yang dah ada colon cancer semua tu, ini antara makanan yang dibenarkan, yang digalakkan, sebab dia ada bahan-bahan yang terpenting seperti saponin, lycopene, mungkin you pernah dengar butyrate. Butyrate ni selalunya datang daripada minyak kelapa dara, tak salah saya, one of the good oil lah.
butyrate, MCT oil, minyak-minyak seperti minyak kelapa dara, olive oil, minyak apa tu, minyak kelapa sawit, semua tu kalau kalau you belajar, you ada dengar perkataan butyrate ni. Butyrate ni very good untuk lawan lawan cancer. So memang orang yang ada cancer of the colon, orang yang ada breast cancer, orang yang ada lung cancer, ini antara makanan yang digalakkan. Cardiovascular diseases, penyakit jantung. Kenapa dia memberi apa tu kawalan yang terbaik? Sebab dia ada magnesium dan potassium. You bila dengar masalah jantung ni, magnesium, potassium, these are very good. Sebab apa? Dia juga menurunkan blood pressure, maka secara tidak langsung dia menjaga jantung. Dan terkenal sangat, dia menurunkan kolesterol. Dahsyat tak? Hui, dah lah turun kolesterol, dah lah jaga kanser untuk kita. Satu lagi, dia ada tinggi dengan vitamin C, ada lagi vitamin B, memang bagus untuk seperti apa tu, saya nak cerita juga masalah immunity. Zaman sekarang, immunity, apa lagi nak tambah? Saya pun terlupa kepada kacang kuda ni. Maklumlah, kacang aja kan. Rupanya diabetes mellitus, terutama sekali type 2 pun. Type 2 memang senang, tapi type 1 yang susah tu kan. So dia sebab apa bagusnya? Sebab dia ada magnesium, ada zinc, dan akhir-akhirnya tentang diabetes ni, dia adalah low GI. Tahu tak GI? Glycemic index. Tahu tak apa maksud GI? Contoh gula, kalau saya tulis kat situ 100 point. Roti putih selalu saya katakan kadang-kadang sampai 75-80. Okey. So maksudnya dia dekat dah dengan gula. Kadang-kadang kalau terlalu refine, terlalu putih, melepak roti tu, memang kalah gula pun, sebab dia cepat absorb. So lagi cepat dia naikkan you punya gula, makanan-makanan tu, lagi tinggilah dipanggil glycemic index. Jadi yang ni, tahu tak apa nama kacang kuda ni? Bawah pada 40. Saya tak salah saya 28 ke 27 dia punya unit tu. Jadi very very low lah kan. So bagus lah. Sebab apa? You makan ni sepiring macam tu pun tak akan jadi gula tu naik ke kepala ke apa-apa. You tak payah risau. Dia very slow. Sebab apa? Sebab tahu? Sebab ada banyak fiber. Tadi saya cerita ada protein dan sebagainya. Jadi dia lambat nak diproseskan. Maka glukos punya spike tu, ataupun kan karbohidrat kan, kadang-kadang dia orang kata bermasalah dengan insulin dan sebagainya. Don't worry. This one, semua Tuhan dah siapkan untuk kita. Enjoy je. Makan elok-elok. Kecuali kalau you makan apa pun jenis kacang you tak boleh, tak boleh lah kan. Tapi kalau macam saya, saya ada pilihan. Kalau kacang tanah tak apa boleh. Belacan langsung tak boleh. Kalau belacan, kalau saya bau je, terasa macam nak menyala je kaki saya tu. Sebab dia sensitif. Tapi kacang kuda, alhamdulillah so far. Lagi satu, siapa yang ada masalah tulang, okay, maksudnya dah berumur ni, kita nak jagakan bone kita sebab dia ada apa, phosphorus kan, very good. Orang yang suka hilang atau gugur rambut, rupanya rambut antara terbaiknya, kacang kuda adalah makanan yang digalakkan disebabkan ada manganese, ada copper, ada zinc, ada vitamin A. Dahsyat tak? Dan saya dah cerita tadi, siapa yang pregnant ni, antara mesti you suka kan, mesti you ada kempunan kacang-kacang macam ni kan, ambil sebanyak mana pun tak ada masalah, sebab you nak jaga baby you. Sebab baby tu boleh pakai dia punya folate pun, dalam kacang kuda ni ada folic acid kan, supaya tidak menjadi masalah apa tu ni lah, baby punya ketumbesaran dia tu lah, maksudnya formation dia tu jangan sampai jadi orang kata apa, bermasalah fetal malformation. Maksudnya ada nanti masalah tidak sempurna kan, baby itu kalau tak cukup certain vitamin, terutama sekali folic acid. Sebab tu doktor selalu bagi folate, okay, untuk you makan daripada first trimester lagi dah mula makan. Sebab apa? Baby itu yang perlukan. Kenapa? Ada juga seperti iron untuk jaga you punya apa, masalah anemia. Betul kan? Jadi kita tak nak apa tu bermasalah masa pregnancy. So makanan ni ada protein, ada saya kata apa tadi, ada kalsium kan, ada iron. So ujung-ujungnya dia, saya nak habis cerita sekarang, ialah paling mudah nak campur dalam apa jenis makanan pun. You tabur je.
kalau you dah bubur gulai, katakan you masih suka nasi lah katakan, you nak tabur atas dia kacang ni pun no problem. Kalau siapa yang pandai buat hummus tu, tahu kan hummus yang macam makanan Arab tu yang cicah dengan roti selalu tu. Sekali ni you jangan cicah dengan roti. You rebus cauliflower ke, you rebus sayur yang keras-keras rangup-rangup tu, ataupun yang boleh makan raw pun, you cicah dengan ni apa hummus you tu. Sedap bukan main. Okay? Kalau you beli sendiri kacang ni dan you rendam. Tata, you soak the beans kan, semua jenis beans termasuk garbanzo beans ni, kacang kuda ni, you mesti soak semalaman. You tak boleh terus nak gigit-gigit tu, bahaya kan. Of course you basuh dulu, lepas tu you rebus dia, you soak dia, you rendam, besok you nak rebus kan. Baik, saya nak beritahu kat you, air yang you rebus nanti tu, bila you rebus nanti tu, kalau boleh jangan buang kan. You dah rendam, kalau air yang rendaman tu pun kalau bersih, air tu pun boleh minum, air rebus nanti pun boleh minum. Sebab apa? Sebahagian besar daripada vitamin mineral yang saya cerita tadi, bila you rebus tu dia dah keluar, atau you rendam pun dia dah keluar. Jadi sebab tu saya kata cuci dulu bersih-bersih, sebab you nak ambil air macam air beras lah, faham tak? Macam air tok-tok kita dulu suruh minum kalau sakit perut dan sebagainya. Tapi yang ni, semua kebaikan yang saya cerita ada lebih kurang 11-12 poin tadi tu, you akan dapat juga melalui air rendaman ataupun yang paling abdal air rebus. So air rebus kacang kuda tu jangan buang. Rasa dia rasa you bubur lah kan, ada garam sikit. Kalau nak bubur stevia ke, nak bagi sedap, silakan nak bubur limau sikit. Terserah kat you lah nak bubur honey ke. Dia punya zat dia tu memang hampir sama kuat dengan you makan kacang tu terus. Especially kalau you dah rebus, memanglah sebahagian besar tu dah masuk dalam air. Okay, jadi tip ni saya bagi pada anda sekalian. Ramai tak buat, betul. Sebab saya selama hidup tak pernah minum air kacang kuda. Baru saya try, rupanya okay, sedap. Macam air-air kacang, air-air Bali, konsep-konsep dia macam tu lah. Boleh? Okay, tuan-tuan sekalian, saya mengharapkan anda semua happy dengan kita punya ilmu. Saya suka you belajar. Sebab apa? Kalau you dapat ilmu macam ni, insyaAllah sekurang-kurangnya you dapat meningkatkan apa tu pengetahuan anda, walaupun benda yang simple-simple seperti kacang kuda je. Berhati-hati. Okay, let go and feel good all the time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Nurdin Darus. Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Negara, Jabatan Sekretari di Universiti Hospital. Dan lepas tu saya buat corporate program, tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena kanser pada 2001. Bukanlah seronok, tetapi pengalaman. Kali kedua saya kena relapse pada 2012. Di pengalaman tu saya nak share dengan anda, kalau anda bermasalah berpenyakit ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental, tak jadi hal, asalkan you nak merubah hidup you. Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan, menghindar daripada kena sakit. Tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge, maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda. Mau tak? Okey, apa yang dia akan dapat dalam program tu nanti, kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami. Kita fokus kepada penyakit yang serius dulu. Cancer lah, diabetes, high blood pressure, you know, kolesterol, jantung, untuk autoimmune terutama sekali, arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya. Yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu. Yang penting sekali ialah teknik tu. Kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you, iaitu teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sihat walafiat sepanjang hayat. Kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai. Saya akan ajar juga macam mana nak cari hala tujuan hidup. Ramai orang stres sangat sekarang ni, dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sihat walafiat, merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyihatkan body secara mental dan fizikal. Okay,